allergic sangat. Ika tak boleh makan peanut. So last night Ika makan peanut. Jerit. Hey, teruk. But it's okay lah kan. And then if Ika trading pun, my skin akan jadi macam teruk sangat. Thank you, Nana. How are you, Nana? Panjang. No lah, tak panjang lah kukuk eh. Pendek lah. Iya ke? Sama, tak makan kacang. Itulah susah kan? Actually, Ika tak boleh makan kacang. Ika tak boleh makan seafood. Jangan makan peanut, makan kacang je. Wow. Di Paula. Yalah, actually Di Paula bagus lah. Somehow macam ada setengah orang macam my friend dia tak boleh makan kacang sampai masuk hospital. Tapi macam Ika, alhamdulillah Ika makan kacang dia akan tumbuh jerawat je. So okay lah, still okay lah, better than my friends kan. Itulah, I rasa lepas ni kena makan kulit kacang je lah, tak makan kacang. Butter peanut is it? Kacang merah boleh makan tak? Alamak. Yang tu kita tak sure. Rasanya boleh kot. Rindu budak tebing kan? Me too. InsyaAllah soon. Budak tebing 3, okay? Makan seorang memang macam tu. Makan budu ke? Ikan makan budu. Ikan makan budu, ikan makan tempoyak, ikan makan cencaluk. Semua ikan makan. Saya makan makanan kampung, guys. I love kampung food. Like, kalau tempoyak Mama Ika akan buat tempoyak, sambal tempoyak. Lepas tu budu pun ikan makan juga. And sambal belacan. And cencaluk. Cincaluk. Korang pernah makan cincaluk tak? Sedapnya. Kan. Awak baru bangun ke? Baru nak tidur. Saya tak tidur lagi. Sebab tadi pukul 11. 11. Saya dah tidur selama sejam. And now I can't sleep. Bodoh pun boleh makan ke? Bodoh tu siapa? Saya cakap saya makan budu. Bukan bodoh. Bodoh tu adalah orang yang bercakap. Makin naik pipi tu lah. Tapi nasi kandar tak makan kan kau banji? Of course saya makan. Nasi kandar tu favorite Ika. Biasa kalau kat KL kita ambil semakan nasi kandar. Yasmin nasi kandar dekat Eri Cukit sedap sangat. Jerawat jangan buh tangan tu lah. It's okay, sorry. Tak tahu siapa bodoh tu. Dia tanya saya makan bodoh ke. Saya cakap tak makan bodoh, saya makan budu. Bodoh tu orang yang bercakap. Sikandar sedap kan. No, actually kena kena tukar my hair color tomorrow. Nasi kandar Pattaya. Ika makin gemuk. Taklah dia gambar macam tu. Teh tarik. Ya, Ika pun makan teh tarik tadi. Kena lawa trim ke ori. Actually ni Ika trim. Ika trim sikit. Sebab my eyebrow macam quite tebal jugalah. Siapa Raihan? Siapa? Yasim, yes, Yasim, not Yasmin. So sorry guys, sorry. Yasim, dekat coket tu kan? Betul. Dah bercin. Janganlah cakap macam tu. No, dah bercin, no. Ika boleh makan Mr. Bean tak? Mr. Bean tu boleh makan ke tak? Lah.
kalau macam ni okey ke? Tak lapar sangat. Cakap ganu, alamak. Tak ingat dah. Raihan, who's Raihan? Who's Raihan? Yelah, ada bersin, tak apalah. Nanti I akan cuba tutup dalam bahasa ni, okay? For now, macam dia je. Ika cuba nasi kadar kudu dekat coket juga. Oh, iya ke? Nasi kadar kudu? Okay. Nanti I try. I try. Because Ika suka nasi kandar. Nasi kandar kuah banji and make sure nasi kandar tu pedas. Kenapa semua cakap saya ada bersin ni? Okay, kalau macam ni tak nampak kan? Macam ni tak nampak kan? Apa yang baju nampak buah dadanya? Oh my god, can you stop it? Raihan pernah minat akan nasi kadar. Oh ya, ya, nasi kadar sadam Ika pernah try. Sedap, sedap, sedap. And kalau dulu Ika suka nasi kandar pelita, but now I nak jumpa Yasin tu, because Yasin tu macam sedap and pedas, so Ika macam continue Yasin tu lah. I just nearby to my place, so okay lah. Nasi kandar Teluk Intan, kat mana nasi kandar Teluk Intan tu? Semoga Kak Ika dan keluarga sihat selalu. Thank you so much. Alhamdulillah. Same goes to you, okay? Semoga sihat sentiasa. Begitu sulit lupakan Raihan. I think I know. Ini dia tengah viral kat TikTok kan? Kan? Macam mana lagu dia? Sekejap. Begitu sulit. Entahlah. Nek kudu nek tu Yasin kena lock before traffic light. Okay. I should try. Nanti kau bawa mama datang kedai. Okay ni, nanti kau bawa mama datang kedai. Okay, sedapnya. You guys, kalau nak try mi celup. Mi celup, lepas tu ada apa? Mi angkap. I'm not sure. Tapi makanan-makanan Thailand, you guys boleh pergi dekat Setapak. But Ika tak sure nama dia tempat dia apa, tapi nanti Ika akan bagi tahu. Ni apa nama kedai you ni? Supaya dia boleh datang. Ika tak sure nama kedai, tapi memang sedap. The best mi celup ever yang I pernah makan. Pedas, sedap. And dia punya lauk pun sangat-sangat banyak. Sangat banyak. Ya, just nearby Wan Semaju. Dia dekat sebelah Setapak Central. Yes, Aroi Mak Setapak Village. So, kalau korang nak makan mi celup yang sedap, yang biasa Ika makan mi celup tu, korang boleh makan kat Setapak Village Aroi Mak. Dia bukan je ada mi celup, dia ada som tam and banyak lagi. Nik ni ada AD ke? Mang Miang Pla. Ya, yes, ada Miang Pla, ada mi celup. So korang boleh datang dekat Setapak Village. Nama dia Aroi Mak, okay? Tepi Columbia Hospital. Yes. Kat situ kita suka makan. Sedap sangat. The best mi celup ever. Lately ni kita memang suka makan tau. So korang jangan tiba-tiba surprise kalau kita gemuk. Sebab I love to eat. Like nowadays macam makan je semua. I never miss makan yang terlalu sedap sangat. Oh, iya ke? Mi celup Surai Kampung Baru pun mantap. Tapi yes, sedap juga. Tapi kena rasa dekat Aroi Mak Setapak Village. Memang sedap sangat mi celup dia. And the lauk, dia punya like, macam isi-isi lauk dia pun memang sangat-sangat banyak. Alamak, Kok Diang tu macam jauh sangat kan nak pergi kan? Kita cakap pasal KL.
I'm so sorry. Lately ni ikan macam take a break for shoot. But insyaAllah, insyaAllah, insyaAllah another 2 months kita akan start shoot balik. Okay. So for this year, ikan macam take a break sekejap. And after that, baru ikan start shoot balik. Cakap Kelantan sikit. Pak, apa demo untuk tidur lagi ni? Pukul apa dah? Untuk tidur lagi tu ngatuk kok. Haa, sikit Kelantan sikit. Jangan lupa kisah kat Syah talian air kembar dia. Pesanan daripada... Siapa ni? Who's that? Saya dah boleh tidur kan. Saya rasa saya dah boleh tidur kan. Oh lah, Mek marah lah. Apa untuk tidur lagi ni? Oh, Mek ni tak boleh tidur. Sebab tadi Mek nak tidur meta. Lepas tu jadi tidur sejak. Lepas ni tak boleh tidur dah orang ni. Thank you. Thank you so much. Hari ni birthday tiba yang keberapa? Birthday tiba yang ke-22. Macam mana korang tahu ikat SS? Screenshot. Oh my god. Kantai. Macam mana korang tahu lah? Boleh nampak ke ikat screenshot? Lol. Macam mana boleh nampak lah? Apa lagi ni? Apa jadi gini? Apa kalau masa Kelantan? Tak ingat dah. Oh, kau dengar kau. Aduh, sorry guys. Kantoi pula kat situ. Ya, boleh nampak. Oh, ya. Sebaikkan screenshot kan. Sorry. Alasan nak kena block si Imi ni kan. Macam bodoh je kan. Sebab Ika sekarang late ni, sesiapa yang cakap benda yang tak betul, benda yang tak elok atau bagi negative vibe kat Ika, like seriously, I akan block terus. Betul, Ika akan block. So for me, I don't need like bad vibe in my life. And I don't need like someone, benda yang negatif dalam hidup Ika. Faham tak? So I just like positive je. I just be myself. Bila nak kahwin dengan presiden single? Who's a presiden single? Kan? Bad vibes. I don't need bad vibes. Bad vibes. So, I rasa macam nowadays, I just be myself. So, pada sesiapa yang suka, sukalah. Tak suka, you can just block. Don't need to like macam komen yang benda-benda negatif. Benda-benda yang lucah. Sebab benda tu macam, you know. Tak okay. You kalau pandai pergi konsert lagi tak? Actually, you akan pergi konsert Justin Bieber. Tapi masalahnya, Justin, dia tiba-tiba kata cancel. So, maknanya apa? Maknanya, I tengah geram dengan Justin Bieber sekarang ni. I tengah geram dengan Justin Bieber. But it's okay. Mana tahu tiba-tiba dia akan jadi. Ika tak pergi good vibe ke? Tak pergi. Ika umur berapa dah? Yes. Itulah dah pukul 5 kan. Ika rasa Ika kena tidur kan.